Terima kasih kerana anda sudah klik video ini. Jangan lupa guys, tekan butang subscribe kerana subscribe itu gratis. Dan dengan subscribe, kamu support channel ini untuk terus perbaiki setiap video untuk menjadi lebih menarik dan upload hampir setiap hari. Di video kali ini, tular video TikTok yang mana seorang TikTokers pergi ke PLKN Semerong untuk membuat tinjauan hantu kat situ. Dan tiba-tiba bermacam-macam penyapu terbanglah, apa terbanglah. Jom kita tengok video ini. Ayo guys, bantu share dulu. Tanda selamat datang. Okay geng, geng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbi qulubi wa dawa'i fitil afzani wa syifaiya. Minul afzani jila ila ila illallah wa akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Geng, nampak tu guys? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala. Okay geng. Okay geng. Alright geng, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Geng. Nampak tu guys? Astaghfirullahalazim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nampak penyapu tu geng tadi? Nampak penyapu tadi geng? Allahu akbar. Lima geng. Oi. Nampak emok tadi terbang geng. Allahu akbar. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Geng, nampak eh? Astaghfirullahalazim. Wa syadu ala ilan Allah, wa syadu ala nama. Apa dia buat tu? Nampak ni geng? Apa dia buat ni geng? Subhanallah geng, ada orang dekat sini? EMF geng, EMF. Apa dia buat ni geng? Apa yang sedang dia buat ni geng? Dia masukkan benda tu kat dalam ni. Subhanallah. Asal boleh kunci tu? Tak apa, kau sepak je. Boleh, sepak boleh. Kunci dari dalam. Aku dengan Mun ni. Mun, Alim kunci dari dalam. Ni. Kunci. Sekejap. Nak tengok. Kita tengok Mun sepak, geng. Okay, kita tengok Mun sepak. Mun kata tenaga dia. Come on, sepak. Keep pushing. Okay, ayo, geng. Let's go. Okay, baik. Yes. Baik, mulah. Tangan yang pasang.